di Malaysia tidak ketinggalan dan sudah tentu kita negara Malaysia tidak akan dapat mengikuti langkah negara jiran seperti Singapura sebab pertama dari segi geografinya Singapura ini negara kecil rakyat dia pun berapa juta saja tambahan pula politik di Singapura ini stabil kerajaannya tidak runtuh sebelum sampai dua tahun tidak bertukar-tukar di negara kita ini kerajaan kita tidak stabil dipilih oleh rakyat tetapi tidak amanah dalam kena apa tangan boleh sikit boleh boleh salah terima kasih kena apa tangan setuju tak dengan saya di Singapura dia stabil sebab tidak ada rampasan kuasa setuju tak di sini ada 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 atap ada yang pintu belakang tu apa komen itu siap Sepang. Di Singapura dia stabil sebab kerajaan dia tidak tipu rakyat. Kerajaan dia memberi janji dia tunai. Cuba PH itu hari dia tunai manifesto dia. Mungkin masih lagi di sini. Tetapi oleh kerana PH gagal menunai manifesto dia, maka berlakulah ke, ke apa ini? Ketabrakan di dalam parti tersebut dan sehingga berpecahlah. Pecahlah perahu yang layar di tengah-tengah lautan semudra itu. Jadi beginilah jadinya, rakyat yang jadi mangsa. Selepas itu, sepang pun, lemas. Sepang pun hampir lemas. Tapi masih okey, saya nampak. <laughs> Lepas itu, Kobik menyerang. Nasib baik ada kerajaan yang dituduh, kerajaan hianatlah apalah kalau tidak. Negara kita akan menjadi padang jarak, padang terkukur. Sebab Siapa yang mengurus rakyat kalau bukan kerajaan? Dalam keadaan yang lemah sekalipun, kerajaan yang ada pada hari ini telah mengurus virus COVID-19 ini dengan dengan begitu baik. Dengan pengalaman yang ada, dengan kecekapan yang ada, dengan kekurangan yang ada pun kita boleh diiktiraf oleh luar negara, oleh kerajaan, oleh WHO, antara negara nombor empat, nombor lima yang berjaya mengurus urusan corona di seluruh dunia. Bayangkan, negara kita ini boleh diiktiraf oleh negara-negara luar disebabkan kesungguhan dan komitmen yang berlaku. Jadi itu jawapannya sepang. Dalam pada itu, Datuk Pertua, saya juga tinggal sedikit masa mengambil 4 minit. beberapa poin. Saya sempat ke KLIA 2 dan bertanya dengan pengusaha-pengusaha di KLIA 2. Mereka merayu meminta saya menyuarakan kepada kerajaan. Sebab selama PKP, mereka walaupun tidak ada penyegaan, siwa kedai kena dibayar. Tidak ada Potongan diskaun kah? tidak ada boleh dirunding kena bayar full price. Jadi ini pada saya merupakan satu tindakan oleh pihak yang ber, yang mempunyai KLIA 2 ini yang tidak berperi kemanusiaan. Sebab mereka tidak ada income, mereka tidak ada pendapatan, kedai tutup dan sebagainya. Yang kedua, saya juga ingin kerajaan, saya setuju agar threshold kebengkrapan itu dinaikkan kepada seratus ribu ringgit. Dan saya juga ingin mencadangkan kepada kerajaan, yaitu pemuda-pemuda belia-belia yang berumur 20 tahun ke bawah yang telah didebati bengkrap, tolong lepaskan. Kalau kebengkrapan itu bukan juga atas urusan perniagaan berbilion-bilion ringgit, mungkin disebabkan mereka meminjam dan waktu PKP tidak ada penjagaan ataupun kredit kad kena digunakan ini dan saya mau tanya dengan kementerian dengan kerajaan berapa sebenarnya jumlah kebangkrapan yang berlaku semasa PKP ini sama ada dari segi umur dari segi perniagaan serikat individu dan sebagainya ini penting biar rakyat mengetahui kedudukan sebenarnya sebab apa tidaknya di mana kita melihat kebanyakan yang bankrap ini yaitu gerentor, peminjam dan juga pengguna kredit kad. Jadi umur semuda 20 tahun, 18 tahun, 19 tahun sudah bankrap di mahkamah. Pada saya ini bukanlah satu pendekatan yang baik untuk kita lakukan sebab ianya akan melibatkan masa depan anak-anak muda itu sendiri. Mereka sudah apabila bankrupt, mereka sudah hilang hala tuju. Dan di situlah mereka boleh mencetuskan idea mereka untuk menjadi mewujudkan beberapa kumpulan samsing dan sebagainya. Sebab nak kerja tidak boleh, berniaga tidak boleh. Jadi apa yang boleh dibuat? Buat kerja kotor, buat kerja yang tidak senono. Jadi pada saya, kerajaan harus juga melihat beberapa ah pindaan-pindaan yang saya lihat tidak begitu ada impak dia kepada akta yang kita akan luluskan ini sebab antara lain seolah-olah tidak ada ikatan di antara apa ini tuan punya tanah, tuan punya rumah dengan penyewa dengan sebagainya. Jadi ini perlu harus diperhalusi sebab kita tidak mampu ada akta yang baru kita gubal, baru kita lulus tetapi nampaknya tidak ada kesan yang begitu positif ke arah untuk cetusan satu perkara baru dalam menangani isu-isu yang yang hendak kita laksanakan. Sebab matlamat kerjaan adalah untuk membantu mereka-mereka membangun semula ekonomi mereka, perniagaan mereka. Tetapi kalau matlamat kita itu hanya tinggal matlamat, orang kata baik di baik di uh, dalam kertas saya tetapi pelaksanaannya tidak menampakkan apa-apa impak ataupun kesan pada saya ini kerja sia-sia. Jadi untuk memastikan apa hasrat kerajaan untuk membina, membantu masyarakat di bandar, di luar bandar, syarikat-syarikat besar, syarikat-syarikat kecil, penjaga-penjaga gerai, penjaga penjaga kaki lima, penjual sayur dan sebagainya sebab mereka juga meminjam dengan kerjaan dengan tekun dengan bank pertanian dan sebagainya. Jadi mereka ini perlu dilindungi sebab kehadiran mereka juga akan membantu untuk membangun ekonomi negara kita balik semula ke landasan yang sebenar. Datuk Bertuah, saya menyokong. Terima kasih. Terima kasih yang berhormat kena batangan.